Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam channel Cikgu Yani untuk jom belajar bersama Cikgu Yani. Kali ini pembelajaran kita adalah kesan kesinambungan daripada yang lepas bab 12 tenaga nuklear. Hari ini Cikgu akan menerangkan tentang penjanaan tenaga elektrik daripada tenaga nuklear. Penjanaan tenaga elektrik dilakukan dalam stesen jana kuasa tenaga nuklear. Sebuah stesen jana kuasa nuklear terdiri daripada reaktor nuklear dan juga penjana. Reaktor nuklear menghasilkan jumlah tenaga yang besar. Terdapat beberapa elemen yang penting di dalam penjanaan tenaga elektrik, iaitu yang pertama, rod pengawal boron. Ia mengawal kadar tindak balas pembelahan nukleus dengan menyerap neutron yang berlebihan. Yang kedua ialah moderator grafit. Moderator grafit tujuannya adalah untuk memperlahankan neutron. Dan yang ketiga pula ialah rod bahan api uranium. Ia digunakan untuk membebaskan tenaga haba melalui pembelahan nukleus untuk memanaskan gas yang mengalir melalui teras reaktor. Seterusnya ialah perisai konkrit. Ia digunakan untuk mengelakkan kebocoran sinaran radioaktif daripada reaktor. Dan kemudian kita ada ejen penyejuk, di mana ia digunakan untuk menyerap haba dan hasil daripada tindak balas nuklear. Kemudian turbin yang digunakan untuk memutarkan magnet di dalam penjana. Kemudian kita ada penjana elektrik yang menjanakan arus elektrik melalui proses aruhan elektromagnet apabila magnet berputar pada suatu gerlong. Kemudian kita tengok kondenser, di mana tujuannya adalah untuk menyejuk dan mengkondensasikan steam menjadi air. Pada slide yang seterusnya, kita akan mempelajari faktor-faktor untuk menggunakan tenaga nuklear di sesetengah negara. Okey, negara-negara ini kekurangan sumber tenaga seperti petroleum dan arang batu. Dan kedua pula, negara yang berkeluasan besar dengan kepadatan populasi yang tinggi seperti China boleh menjana tenaga elektrik yang mencukupi untuk seluruh negara hanya dengan menggunakan tenaga nuklear. Faktor yang seterusnya ialah sebagai sumber pendapatan negara dengan membekalkan tenaga elektrik ke negara-negara jiran kerana tenaga elektrik yang dijana lebih daripada yang diperlukan dalam negara. Dan keempat, faktor yang keempat ialah negara-negara ini mempunyai teknologi yang canggih dan boleh mengurangkan risiko berkaitan dengan reaktor nuklear. Rasanya sampai di sini saja pembelajaran kita hari ini dan selamat mengulang kaji pelajaran. Bye-bye. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Terima kasih.